Satunya pertanyaan saya ialah, apa komen daripada Jasin berkenaan dengan peristiwa Lahad Datu yang kita lihat bagaimana tahap keselamatan yang berlaku di dalam peristiwa Lahad Datu. Yang kedua, saya juga nak minta komen daripada Jasin, kenapa pemergian dari kalangan angkatan tentera kita daripada Semenanjung ke Lahad Datu menggunakan perkhidmatan Air Asia. Kenapakah tidak gunakan dengan peralatan tentera yang kita tahu banyak perbelanjaan yang dihabiskan oleh kerajaan untuk perbelanjaan, pembelian helikopter sebagainya? Terima kasih Yang Berhormat Bukit Bintang. Sekurang-kurangnya Yang Berhormat dapat sama-sama merasakan bahawa sebagai rakyat Malaysia, kita cintakan kepada keamanan dan kita benci kepada pencerobohan. Walaupun kita tidak dapat mengangkat senjata, cukuplah sekadar kebencian kita kepada penceroboh-penceroboh yang mahu merobek keamanan dan kesejahteraan kita. Dan sebenarnya kita menaruhkan penuh keyakinan kepada kepimpinan negara, kepada kehebatan pasukan keselamatan dalam menangani isu tersebut. Yang Berhormat Bukit Bintang, saya berharap tak usahlah timbulkan isu Asia ni dalam keadaan yang cukup genting. Apabila kita menghadapi keadaan keselamatan negara, jangan kira pasal Asia. Kalau dalam keadaan tersebut untuk mengangkut tentera-tentera yang begitu ramai, apa saja yang boleh jadi kenderaan kita buat? Apa ada kena mengenakan Asia dalam perkara ini? Jasin, kita ucap terima kasih kepada mereka. Jasin, bukan soal Asia. Yang Berhormat Lenggong. Terima kasih. Ya, Lenggong. Datuk Dewan Petua, saya soal penggunaan Air Asia ni tidak sangat menjadi masalah kepada saya. Soalnya dalang dan tali baru yang ada dalam negara ini, ini lebih bahaya, yang menyebabkan isu keselamatan menjadi masalah pada kita. Saya nak tanya pandangan Jasin. Jasin, soal dalang ni, soal tali baru ni, siapa Jasin yang buat dan boleh kerajaan mendedahkan selepas hasil Jasin yang buat? Jasin, orang kampung. Kota Raja. Orang kampung. Jasin, Kota Raja dulu. Nanti kejap, bagilah saya peluang dulu. Tak, pasal Sulu. Ya, Mat, sebentar. Nak pergi jalan, Mat. Baik, biarlah saya jawab dulu. Berkenaan ni, berkenaan sikit. Saya nak sokong tu tadi tu. Iyalah. Okey. Boleh Jasin sekejap? Ya, sikit je. Terima kasih Jasin, Yang Berhormat Jasin. Terima kasih Yang Dipertua. Saya memang bersetujulah dengan apa yang dikatakan oleh Jasin tentang pencerobohan ini. Cuma saya nak tanya Jasin, adakah Jasin bersetuju bahawa pihak kerajaan juga turut bersalah dalam hal ini? Kerana kita terlalu memudah-mudahkan kemasukan orang asing dan memberi IC kepada mereka. Tiba-tiba kini kita nak menyalahkan pihak pembangkang. Ya? Yang Berhormat, tidak ada siapa yang menyalahkan pihak pembangkang. Tak tahulah siapa-siapa yang terasa, dia tak tahu. Tapi apa pun nak sebut kita sini, kita menghala kepada satu tujuan. Bahawa sebenarnya kita mengutuk perbuatan dalang-dalang yang sebenarnya menjadi alat kepada penceroboh-penceroboh ini. Kita mahu kalau boleh, mereka mesti dibawa ke muka pengadilan. Jasin, batu sikit, saya bagi sikit je. Sikit je. Okay. Saya setuju, saya anggap Jasin telah bawa satu isu sangat penting. Kalau sesiapa rakyat Malaysia yang merupakan dalang pencerobohan ini adalah pengkhianat dan ini mengancam keselamatan negara. Tapi saya nak ingin tanya Jasin, sama ada setuju tak? Ini dah Lahad Datu dah lama lah berlaku. Tapi kenapa kementerian dan kerajaan tidak ambil satu tindakan yang tegas dan cepat untuk dedahkan siapa dalang ini dan mendakwa mereka? Ini ada, kalau tidak melengah-lengahkan masalah, kita syak wasangka dan juga menyebabkan keselamatan negara kita terkompromis. Terima kasih sahabat saya daripada Batu, orang kampung saya. Saya bagi peluang. Walau apapun yang berlaku di Lahad Datu, itu bukan sejarah, tetapi sebenarnya satu pengajaran kepada kita semua. Supaya kita jangan hendaknya yang pertamanya memperlekehkan kewibawaan pasukan keselamatan kita. Mereka telah berkorban, sanggup berkorban nyawa semata-mata untuk mempertahankan kedaulatan negara. Jadi hendaknya kalau boleh, kita berharap walau apa pun orang sebut lambat tak, kita tahu kerajaan pada ketika ini membuat satu penyelidikan
yang begitu rapi sekali bagi memastikan supaya kita dapat mengadili mereka-mereka yang menjadi dalang kepada pencerobohan ni. Seterusnya saya nak pergi kepada tajuk lain. Kan saya bagi kemudian saya bagi. Kemudian saya bagi. Saya bagi pada tajuk lain dulu. Jason, boleh minta laluan sekejap? Sekarang ekonomi ini amat penting, Tuan Pengerusi. Ya. Kerana kita dapat lihat, Tuan Yang Pertua, minta maaf Tuan Yang Pertua. Kita dapat lihat landscape ekonomi, terutamanya dalam negara-negara maju. Kerana itu penting bagi kita. Apa juga yang terjadi kepada negara mereka ada tempiah dan impak kepada pencapaian ekonomi negara kita Malaysia. Kita dapat lihat banyak negara-negara maju seperti Amerika dan Jepun masih lagi dalam keadaan gloomy. Sekalipun ada tanda-tanda pemulihan di Amerika. Dan kita dapat lihat ada beberapa negara emerging economies seperti China, India dan Brazil. China pada ketika ini mencatatkan pertumbuhan yang perlahan. Jadi seharusnya lah kita mengambil iktibar. Kerana saya nak sebutkan data ini supaya kita semua dapat tu gambaran jelas bahawa kita mesti bekerjasama dalam membina sebuah negara bangsa. Supaya kita dapat sama-sama, bukan saya dapat menurunkan satu warisan yang berharga kepada anak cucu kita, bahkan kita mahu kita dapat terus mengecapi nikmat kenikmatan sebuah negara maju. Tuan Pengerusi, Tuan Yang Pertua, saya lihat daripada sini. Di Eurozone, pada penggal pertama tahun 2013, pencapaian mereka adalah tolak 0.2. Amerika hanya 2.5. Sementara di Jepun, kalau tahun 2012 pada masa yang sama 3.4%, pada tahun 2013 hanyalah 0.2, daripada 3.4% kepada 0.2. Kepada UK pula, daripada 0.5 naik meningkat sikit 0.6. Sementara di China, ini penting bagi kita kerana inilah sebenarnya rakan dagang yang cukup banyak membantu kita. Kalau tahun 2012 pertumbuhan mereka sebanyak 8.1%, pada tahun ini penggal pertama pertumbuhan mereka sebanyak 7.7%. Sebenarnya apa yang telah kita capai pada ketika ini, pada penggal pertama sebanyak 4.1%, adalah satu angka yang cukup membanggakan. Dan di rantau ini, di rantau ASEAN, kita di antara negara yang paling terbaik sekali. Jadi saya nak tanya pada pihak kerajaan, apakah sebenarnya jangkaan kita untuk penggal-penggal berikutnya, penggal kedua, penggal ketiga, penggal keempat dan seterusnya pencapaian kita untuk tahun 2013. Kerana unjuran 5-6% untuk dicapai pada tahun 2013 ini adalah amat penting. Kerana kita mahu kalau boleh pencapaian kita akan terus dapat dilaksanakan. Tuan Yang Dipertua, walau apapun banyak bangkitan yang telah dibuat oleh kawan-kawan kita sebelah sana, pilihan raya telah berlalu. Seharusnya kita menerima apa juga keputusan. Dan kita mahu kalau boleh semua pihak mesti dengan izin move on. Dan kita boleh kata move forward. Kerana kita mahu kalau boleh seperti yang saya sebut tadi, membina sebuah negara bangsa yang boleh sama-sama kita banggakan. Kesan daripada permintaan luar yang lemah, akibat daripada aktiviti ekonomi yang lembap seperti saya sebut tadi, telah menyebabkan harga komoditi kita seperti kelapa sawit, seperti getah dan juga minyak kita terus merosot. Ini ada hubung kait dengan negara kita yang banyak bergantung kepada hasil komoditi yang kita ekspor ke luar negara. Kita orang kampung, mereka sangat sebenarnya bergantung hidup kepada pengeluaran kelapa sawit dan juga getah. Harga sekarang merudum, tetapi sebenarnya kerajaan tidak boleh dipersalahkan sama sekali. Kan inilah sebenarnya pasaran yang sedang kita hadapi, Tuan Yang Pertua. Dan seterusnya, ekspor kita juga merudum, menurun. Impaknya, imbangan perdagangan kita terus merosot daripada 10.6 bilion ringgit pada bulan Februari 2012 kepada 943 juta pada bulan April tahun 2013. Dan pertumbuhan GDP kita pada penggal pertama tahun 2013 merosot
4.1 berbanding daripada 5.1 tahun penggal pertama tahun 2012. Inilah sebenarnya ekoran daripada apa yang berlaku di peringkat ekonomi global. Jadi kita nak tahu ekoran daripada rentetan tersebut, apakah sebenarnya prakarsa baru kerajaan kita.